Heko heko. Berapa tahun tak buat review. Sejak masalah banyak menimpa. Okey, hari ni kita nak review. Ni baru bila baru buka? Khamis. MRT laluan Putrajaya. Tahu tak? UPM punya stesen. Stesen yang ke-34 I think lah. Dia stesen yang ke-34. Disebabkan dia tak nak bagi free sampai sebulan lebih. Dia bagi free sampai hujung bulan je. Kita pun terkabut-kabut lah. Because kita cheap sikit. So marilah kita ride benda ni sampai lebam. Kita pergi mana ni? Where are we going? Mata Fair. No idea kat mana. So ikut aja. I think kita boleh buat separate review. Just review train. Lepas tu matikan dia. Mula review baru. Jangan marah macam tak? Orang nanti orang marah. Kenapa kita berhenti? Bukan dia patut berhenti ke? This is zebra kot. Tapi kan kat Malaysia kan, zebra lane is the very place you get hit. Kanan, kiri. Sini-sini MRT UPM. Punyalah lama kan. Semua orang dah ada kereta api sendiri UPM. Baru nak ada. Sibuk lah lepas ni. UPM mesti kaya gila kan. Sebab tanah dia dah digunakan. Dia dua kali kaya lah. Dulu dia kaya sebab kerajaan buat ERL pergi airport. Ini buat MRT pula. Lagi kaya, lagi susah duit aku dia nak bayar. What? Tak main perepek kan? Orang video sopan-sopan kan? Tak apalah, this is the truth of life. Dia cakap apa? Lewat. Alah, janganlah lewat. Malah saya nak fahamkan. Tunjukkan sikit dekat penonton apa benda. Mana lane baru tu? Warna hijau. Nombor. Warna hijau pula. Kuning. Ni sebelum pasal tu. Ni pasal dua. So dia adalah lane nombor 12. Warna kuning ni. Mula kat Kuasa Damansara. Ngeng. Pusing. Sentul. Apa benda semua. Pergi ampak-ampak. Pergi T-Rex. Pergi cari Sauling. Kucai. You pengen kat sini. Kalau terus lagi turun bawah. Sampai ke Putrajaya Central. Oh, Putrajaya Central. We don't have to go to ERL anymore. Because benda ni pergi ke Putrajaya Central. Last. That, terus naik ke airport. Is that a sign? Is that a sign to use more airport now? Kan? Jom. Kena pergi kaunter ke? Alamak, kena pergi kad ke? Aku nak ambil token ni je. Oh, you have touch and go. Ada. Biar semua lah touch and go. Tapi dia kata free kan? Kan? Yeah. Kalau tak free, sama Perdana Menteri. Ada surau. Kenapa surau tu gambar orang tu macam sakit pinggang? Macam dia nak bangun macam Tinggi. This is MRT. Tinggi. Bukit Bintang tu remember 5 layers. Tanpa tersilap-silap lah. Kita salah tingkat turun lagi. Okay, dia. Aku tak merasakan. Dia memang jakun sikit tau. Aku tergedik-gedik nak cuba semua benda. Okay. Sama lah. Salah lain. Salah sini. Tapi tengok datang. Dia datang. Stesen Terminal Putrajaya Central.
for 6 months kita tengok benda ni jalan, ada hantu je dalam tu. Akhirnya ada dua orang. Kan setiap hari nampak macam jalan je mana orang. Tengok. Wah, ramai orang. Alamak. Kenapa ramai? Tak nak ramai. Macam monorail di pintu. Alamak ramai. Masuk kau je. Apa titik tengah tu? Macam kurang tu lah. Aku nak dapatkan pemandangan yang clear. Mana elok? Sini ke situ? Ke sini. Ambil view. T-Rex. T-Rex pula. Menara Chris. Dah digital. Tak klik pun. Sedang Jaya. Benar kan? Ini tempat aku pergi ke mana? Yang Tivaku tu. Stesen MRT rupanya. So kita pergi mana ni? Sentul Barat. Okay. So kalau kita terus boleh sampai hujung, sampai Jinja. Sama-sama bulu. Itulah tadi saya tengok. Baik, terus pergi ke mana. So, we can visit. Anybody got COVID relative dah? Pergi ke mana? Dah terus lagi sampai ke Adam. Masih lama gila lah sampai kan? Yalah. Mari view train. Okay, nampak bersih. Walau benda. Rasanya benda ni dia memang buat apa hydrophobic surface. Kalau kau muntah, tak dekat lah kan. Ada toilet dalam ni? Tak ada. So macam mana kalau nak guna? Turun station. Okay, duduk kat pintu. Tak ada kat pintu. Okay, ni buka pintu kat station. Ada brother di Sedang Jaya. Ada lampu kat bawah. Betul lah, benda tu dia memang kena ada. Sebab ramai orang macam tersalah bajet. Sebab warna platform train dengan lantai sama. Ada nampak biru ke? I think dia nampak semua kuning. Banyak yang rumah. Itu jalan sibuk-sibuk tu. Yang ada market babi tu. Pasar. Mana kedai Hasim? Sana. Dia kat WhatsApp. Sana tu kedai dia. Ya. Abai. Sedang raya silakan. Wah, nanti raya bulan depan bolehlah kau balik dengan mudah. I can send you pergi ke Putrajaya Central tu. Kau berjalan kaki. Nah, buat apa nak pergi jauh-jauh ke Serdang? Serdang pula. Tasik Selatan. Actually, saya balik dulu, I accept to Putrajaya Central tu and then I accept IRL. Kan susah? Ini lagi senang sekarang. Tapi ada accept tak lah.
terus datang ni. Kan? Easier, easier, easier. Oh. Kenapa ada tempo yang besar? Baru perasan kan? Besar kan? As tall as this platform. Ada rumah orang kaya atau bukit? Stesen berikutnya. Sempang Raya Utara. Next station. Sempang Raya Utara. Did you know that Hospital Kuala Lumpur tu dengan Titi Wangsa dekat dengan National Library? Oh, oh dekat ya. Sure, we can use this actually. Lepas Raja Negeri tu. Nak cari, ah, nak cari buku bawang. Surau Besi. Yes. Is it? Kita selalu dah. Ya, lah. Oh, dia di sebelah sebelah. Oh. Kenapa kita parking situ selalu? Sebab ni. Kan? Ini macam tak sambung ke. No, no, no. Ini line laluan lain. Pas dia lain. Kalau kita kena tukar kat TRX. TRX. Seri Petaling tu bukan Pevi semalam punya stesen tu ke? Tak, semalam kan ada buka map. Kau buka. Kau yang buka semalam. Tak apa-apa. Yang merah tu. Kena gua. Kamu nak buat macam mana? Kena. Jangan keluar. Kelas apa? Underground. Semua level dia cover. Ada line 4G. Dia punya telefon tak boleh percaya sebenarnya. 4G full pun kau tak boleh percaya. Oh, 4 error. Haa. Dia punya air, apa standard deviation plus minus 100%. Tengok tak ada siapa. Dia boleh buka sendiri benda ni. Apa benda? Itu masuk okey tadi. Is that KLCC yang selalu naik tu?
I was thinking earlier, tadi kan dia lalu sungai besi kan, maybe sebenarnya kalau kita nak pergi satu tempat, daripada kau stay on this line, you can jump and make it faster. So dia macam pusing tempat merepek kot. Kan? Turun, never come back. Now you wonder kenapa semua orang turun sini. Eh, dah macam kosong lah. Apa kata kita ke depan sikit? Aku boleh dapat view yang macam tu. How many stop left? Lagi dua? Tiga. Anda berada di Angkor Wat. Bijak lah aku. Tahu tak apa aku tahu? Tahu apa tahu kita akan dapat? Sebab aku nampak dah parent dia tapi nak belah. Kalau hidup ni, kau kena cepat ambil opportunity. Jangan biarkan. Macam one saat make all the difference. Eh, duduk atas ni. Eh, tak ada driver. Nanti kena timestamp lah. Underground journey. Untuk bahagian ni. Macam sama je untuk bintang tu. Aku boleh turun kat tepi ni. Some of the station, it takes longer to build sebab batu dia batu granite. Dia kena, dia bukan tanah, dia kena bom kan. If it's only soil, you just dig it. Nak kalau batu, kena dig. Granite, basalt, batu apa? Apa tiba? Super lah. Ada buku dia serok. Memang tak masuk. Ignis lagi? Ada tiga jenis ni asas. Metamorphic. Ayuh. Aku belajar lagi ambil kau dulu tau. 20 years ago aku belajar. Itu kan soal. Soal lah. Anda berada di Raja Udang. Nanti session. Kita sambil dulu. This looks pretty. Raja Udang. UPM. Boleh lah, berhenti baik kat Tifa Kun. Tapi Kun. Exit to the right door. Itu bahasa Siam tu. Tapi Kun tu. Multiply. Banyak. Melimpah ruah. Berganda. Tu aku tahu. Kira macam tak?
boleh buat treasure hunt ni. I think the test three in here. Tak, sebab dia boleh lalu kat tepi ni walaupun dia jalan. Lepas tu soalan tu, stick on the wall of the train. Macam dia. Boleh, boleh buat movie tau. Pasal tempat untuk buat movie. Hospital Kuala Lumpur. Dah sampai dah. Boleh pergi apa? Hospital Kuala Lumpur. I need to go donate my blood lah. Yeah. Rasa dah boleh lah kot. Sebab my hari tu kena reject. Sebab iron pun, that's my problem. Macam if I go to untuk donate 5 kali kan, 4 kali kena reject. Satu je boleh. Sebab iron rendah. Lagi anemic, lagi I am more anemic dari perempuan period. So dia akan bagi like, cik kena makan daging. Nombor satu. Dah makan tapi lambat. Lepas tu kan, makan takkan makan dia hari. Kau terlupa, rendah balik. Makanan akan dibuka. So by regular definition, patutnya, doktor kata patutnya awak ni tak darat. Sebab touch to iron. Bila dia ambil ikan dia tunjuk lah, darah tu memang nampak cair. Macam... Dia tak cukup zat. Bila lama tak makan daging kan, maksudnya even chicken pun macam pasyik makan benda vegetarian je, darah memang akan jadi warna light. Dia cair. Nak cepat boleh makan cockles. Oh, betul. Siham. Kelakar. Oyster zinc. Kerang tu macam merah. Zinc. Kerang is iron. Merah. It's pada merah, betul. Pada merah. So, siham please. Boleh lah. Boleh, boleh kaitkan je. I remember dulu masa tu 2018-2019. Sebab asyik kena reject kan. Betul-betul dah kecewa kan. I remember beli supplement kot makan iron. Baru boleh. Masa tu Dr. Sita dengan P, every day, they brought me untuk makan lunch. Untuk naikkan balik iron tu. Tapi, aku okey je. Tak ada macam sakit ke, bodoh ke. Titi Wangsa. You are now at Titi Wangsa. Oh, tapi bagus sekarang kan. I think since your record, since bila tak, dia update masuk dalam MySejahtera. Oh, betul-betul. Tapi macam tu bad lah sebab so Mas Jatra mungkin rekod dia 4 atau 5 kali je walaupun I have donated more than that. Sebab yang dulu-dulu tahun 2005 dia tak kira. Sebab masa tu tak ada lagi internet benda semua. Mana tu, boleh tu? Mana boleh? Selalu ada campaign. Hari tu kat EPM ada. Campaign. Dia macam every 4 months dia ada. Macam EPM college kadang dia ada. Ya, pasti dia bagi sijil. Dengan Milo, dengan roti bun. Is it where are we? Belum lagi. Belum lagi. Sentul. Ni Titi Wangsa. Sekejap, I think kena dah update ke my message letter. Lama tak buka kan? Lama tak buka pun. Tu kan? Tu 4G? Biar betul lah tanda kot. Ada tu macam ada. Sekejap nak tengok mana lah. Tengok mana pun tak tahu. Oh, ni profile kot. Ni vaksin. Ha! Oh, simpat je. Padahal banyak lah. I think lah macam 10 kali kot. Macam ni pun dah tak kena organ. Donate. Zanak lah! Organ aku dah ada tak banyak. Okay. Boleh lah nanti pergi ni. Pergi donate. Jalan ni boleh dimakan. Jalan ni. Jauh sikit pun nak
Naik jalan. Jalan mana? Jalan import lagi. Lagi. Bagi seperti api kiri kanan. Sampai Sentul Barat. Okey. Sampai sini. Sentul Barat. Mari kita tengok. Pintu di sebelah kanan akan dibuka. Exit to the right door. Ada orang. Muka police station. Haunted station. But got nobody here. Baguslah. Dia pergi tahu. Not this door. This door. Hai, Tia Shengro. Welcome to Sentul Barat. Macam ni session dia. Nampak bersih, cantik. Kan, ada benda-benda urban-urban sikit kat atas ni. Ada tangga yang tak berjalan. Oh, ada tunggu sensor. Kuasa dan mangsa. Design macam ni bagus. Dia tengah dia bagi manual, lepas tu orang ada pilih lah. Yang paling jahat adalah yang ini dia bagi turun je escalator. Naik dia tak bagi. Buat apa? Nobody wants that. Cantik station. Terima kasih. Macam kau lah, masa mula-mula kecil tak ada dosa lagi. Ada beza ke? Bukan selalu dulu kita nampak ke dia ada nombor-nombor exit? I think semua ni sekali. Tapi platform satu dua dia sekali. Ya. Yeah. That already 5 meter. Ni 5 meter lagi. 5 macam lebih eh. Lebih. Tunggu. Perdana Menteri, sila jangan charge aku. Kau kata free-free lah kan? Kosong. Ada orang. Kita dah lantar rakyat Malaysia yang pertama yang gunakan benda ni. RM kosong. Yay. Are you sure this way? Sebab dia cakap, kan hari tu kan kita dekat T-Rex tu macam-macam nombor huruf ada. Tapi boleh je. Tapi korang nak gimana ni? Korang silap jauh tau nak kena pusing. Once kita dah naik ke atas. Jauh kau. Macam ni jalan kan, kita jalan. C is for Jalan Sultan Azlan. That is B for Sultan Shah. Kepong. Should be KL sebab we are going to KL. Kita bukan kat KL ke sekarang? So, nak cuba yang ni. Kan tengok peta tu peta. Jom, let's go to the map. See the map. Huruf C, B, A tak ada. Kenapa nak pergi temple? Ni Sultan Azlan Shah. Lepas tu? Kita pergi naik ni. Chettiar Hall. Chetty Hall ada dekat sini. Ini Chetty. Indian yang bagi loan lepas tu dia akan bunuh kau. Sebab tak bayar. Kita kena. Sini boleh tak? Sini akan straight terus. Jatuh lagi sini.
What's the plan? Kita keluar tu, lepas tu kita Grab. Kalau Grab tak kisahlah pintu mana pun. Dia kalau rasa macam jauh sikit lah daripada U-turn. Kalau pergi, okay, kita bagi yang senang supaya tambah murah. Jom. B. Berapa faham dah survey delay? Oh, berarti jadi macam train kat airport. Semua orang kena turun jalan atas train. I'm still surprised it's not happening to me. Bukan dekat aku ke kerja di Indonesia tu? Dia jadi benda yang, dia tak little tapi benda annoying. Yes. Rupi, Sultan Azan Shah ke pun. I think kan, bila buka spek ni, lagi terang nampak. Maksudnya power, sebab hari tu di hospital, doktor kata my power tak stable. Dia macam, dia shoot naik, lepas tu dia turun 100 point. Macam, sebenarnya kau nak naik ke tak? Lepas tu kan dia tengok apa jalan, takut lah tiba-tiba ada cancer apa kan. Tak ada pun. It's empty lah. It's empty. It's a surprise you can think. You can get free kinetic energy. Balik bola pada atas tu. Lepas tu dekat bawah tu tunggu dengan turbine. Berapa bila treatment? This alone like 5 aircon. Okay, so pagi sini. Pagi. Kita kat mana? Okay, itu je. Sekarang kita dekat luar stesen. Jawa Barat pula. Sentul Barat. Aku dah cakap dengan Indus semalam tadi. Kita pergi Jawa Barat lah. Ini lah kat luar dia. Tak ada apa-apa. Ni temple tadi. Kuen Seri Parana Jyoti Vinayagar. Okay. Kejap lagi kita pergi tengok dekat Mitek punya hall lah. Okay, terima kasih. Bye.